Hari bin Muhammad Hari dari kelas 2 Berlian. Hari ini saya akan membuat aktiviti menguji tahap kejelasan bayang-bayang untuk objek-objek tersebut. Bahan-bahannya ialah marker pen, gunting, bekas makanan, kertas lucina. Mula-mula, kita akan tutup lampu dahulu. Setelah kita menutup lampu, kita pasang pula lampu sulung. Mula-mula, marker pen. Bayang-bayang sangat jelas. Yang kedua ialah gunting. Bayang-bayang sangat jelas. Yang ketiga ialah bekas makanan. Bayang-bayang kurang jelas. Yang keempat ialah kertas lucina. Tiada bayang-bayang. Sekian dari saya. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum dan